warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Baik, hari ini saya akan buat explanation untuk set soalan midterm 2018. Saya ada upload PDF folder dekat Google Classroom, jadi kamu boleh akses dekat sana. Okey, set soalan ni adalah set soalan skema. Jadi saya bagi jawapan terus supaya mudah untuk awak melihat cara jalan kira dibuat dan dapat tahulah dekat mana poin-poin ataupun dekat mana markah ataupun jalan kira yang diambil kira. Okey, jadi hari ni saya buat explanation untuk menunjukkan cara calculation ataupun cara untuk memahami bentuk soalan. Okey, untuk soalan 1, soalan ni bernilai 3 markah. A vehicle arriving at an intersection can either turn right, turn left, or continue straight ahead. An experiment was conducted by observing the movement of a single vehicle through the intersection. Okay, question A. List the sample space for this experiment. Okay, bila soalan minta kita list sample space, S ini merujuk kepada kebarangkalian untuk eksperimen ini berlaku. Jadi bila kita lihat kepada soalan, kebarangkalian untuk kereta ni bergerak adalah sama ada turn right ataupun turn left ataupun continue straight. Jadi kita ada 3 kebarangkalian. Jadi dekat sini bila soalan minta kita list the sample space, kita buat simbol S. S merujuk kepada sample. Okey, jadi kebarangkalian kita adalah R adalah right, left dengan ahead. Okey, bila kamu boleh list macam ni, dapat 1 markah. Okey. Untuk soalan B, soalan kata if all outcomes are equally likely, find the probability that the vehicle makes left or right turn. Okey. Dia minta kat sini find the probability that the vehicle akan make left or right turn. Okay, bila dia kata left or right, maka kita, formula dia adalah or kan. Okay, cara tulis dia adalah macam ni. P turns. Jadi dia kata ada 2 kebarangkalian lah, sama ada pergi ke kiri atau pergi ke kanan. Jadi kita tambahlah kebarangkalian tu 1/3 plus 1/3. Dapat 2/3. Okey, sebab apa kita guna 1/3? Sebab kita ada 3 kebarangkalian. Satu kebarangkalian ke right, satu kebarangkalian to left, satu lagi kebarangkalian to straight ahead. Okey, jadi ada 3. Jadi kita punya probability adalah 3/3 bersamaan 1. Jadi sekarang ni soalan minta kita cari 2 kebarangkalian, sama ada ke kiri atau ke kanan. Jadi sebab tu kita ambil 1/3 tambah 1/3 dapat 2/3. Okey, boleh tunjuk jalan kira 2 ni, maka dapatlah 2 markah. Sini 1, ni 1. So total marks adalah 2 markah. Okey, soalan kedua, nilai dia adalah 5 markah. A sample space of 5 simple event iaitu E1, E2, E3, E4 and E5. Okey, semua ni adalah event. Okey, jadi ni soalan kata suppose that probability of event 1 bersamaan dengan 3 probability E2, iaitu bersamaan dengan 0.3. And E3, E4, E5 are equally probable. Find the probability of event E4, E5, E3, E4 and E5. Okey. Satu eksperimen ataupun satu sample space dia mengandungi ada 5. Ada E1, ada E1, E2, eksperimen 3, eksperimen 4 dengan eksperimen 5.
Okey. Eksperimen 1 dia kata bersamaan dengan eksperimen 2, 3 kali ganda. Okey. Eksperimen 1 bersamaan 3 kali ganda eksperimen 2. Jadi berapakah eksperimen 1? Okey, dia bagi kat sini eksperimen 1 bersamaan 3 kali ganda eksperimen 2. Itu bersamaan 0.3. Jadi kita dapat tahu eksperimen 1 adalah 0.3. Okey. Eksperimen 2 adalah 3 kali ganda daripada 3 kali ganda kecil daripada eksperimen 1. Jadi kita ambil 0.3 bahagi 3 dapat 0.1. Jadi kita dapat 0.2 bersamaan 0.1. Okey. Jadi sekarang soalan minta kita cari apakah probability E3, E4 dengan E5. So E3, E4, E5 ni sebagaimana yang kita kena tahu, total probability adalah equals to 1. Bila kita total up semua eksperimen ni, kita mesti dapat balik 1. Ataupun 1 kan. Jadi total yang kita ada sekarang adalah 0.4. Macam ni. Probability 1 tambah probability 2, kita dapat 0.4. Total probability adalah 1. Jadi nak macam mana nak tahu nilai event 3, 4 dengan 5 ni, kita ambil 1 tolak dengan 0.4 yang kita dah ada ni untuk tahu berapa kat sini setiap ni. Kita tak tahu kan. Jadi soalan kata E3, 4 and 5 are equally probable. Nilai mereka sama. Jadi untuk cari E3, E4, E5 bersamaan 1 tolak 0.4, kita dapat 0.6. Jadi dekat sini adalah 0.6. Dapat 1 kan. Jadi 0.6 bahagi dengan 3 sebab 4, 5, 6 ni nilai dia sama. Jadi 0.6 bahagi 3 kita dapatlah 0.2. Dapatlah 1. Okey, dapat tunjuk jalan kira penuh ni. Yang ni 1 markah. Dapat total ni 1 markah. Dapat menunjukkan tolak untuk dapat 0.6 ni 1 markah. Bahagi dengan jawapan akhir, dapat 1 markah. Jadi total up semua adalah 5 markah. 5 marks. Boleh? Okey. Okey, untuk soalan seterusnya. Okey, soalan seterusnya, soalan ketiga yang mana nilai markah adalah 9 markah. Okey, soalan ni adalah soalan probability untuk contingency table. So, in a typical day, 100 computers of type A and type B are produced by 3 factories. Jadi, kita ada jenis A, jenis B yang dihasilkan oleh 3 factories. Okey, dalam table 1. So, kita ada komputer A dengan komputer B yang dihasilkan oleh factory ZQR. Okey. So, ini adalah contingency table. Kamu kena check kalau tak ada total, kamu kena buat total. Tapi macam soalan ni, dia dah sediakan total, so tak ada masalah. Jadi, soalan pertama, suppose one computer is selected. Find the probability that the selected computer was produced by factory Q. Okey, soalan minta kita cari produced by factory Q. Jadi, tengok dekat table, produced by factory Q adalah kita ambil total dia, iaitu 20. Jadi, probability Q bersamaan 20 divided by 100, iaitu dia punya total. So, kita dapat 0.2. Okey, boleh tunjuk jalan kira ni. Ini kita panggil sebagai simple probability. Yang mana dia minta satu jenis je, iaitu probability of computer produced by factory Q. Jadi, kita ambil 20 divided by 100, dapat 0.2. Okey, dapat 1 markah. Okey, soalan kedua, produced by factory QN type B. Okey, saya nak bagi tips untuk soalan yang untuk contingency table. Bila dia bagi factory QN, ada perkataan N, factory B. Bila N merujuk kepada intercept,
Intercept. Jadi intercept ni kamu tengok dekat mana dia bertemu. Produced by factory Q, type komputer dia type B. Okey, tengok. Produced by factory Q, dihasilkan oleh factory B. Jadi bertemu dekat E6. Okey, factory Q, komputer B. Jadi 6. Jadi cara tulis dia probability Q. Okey, silap simbol ni. Probability Q intercept B. Okey, bersamaan 6/100. Okey, bersamaan 0.06. Macam tu. Okey, ini pun 1 markah. Okey, soalan ketiga, soalan kata produced by factory R or type B. Okey, dekat sini dia beza dengan yang atas. Atas guna N. Okey, yang bawah dia guna O. Okey, bila O, kita guna probability. Formula dia adalah probability R union B. Kalau kita tengok dekat formula yang saya ajar, probability A intercept B bersamaan probability A tambah dengan probability B tolak probability A intercept B. Macam tu. Ini formula dia. Tapi kita tukar simbol ni berdasarkan kepada soalan. Jadi pada soalan ni dia pakai formula yang sama dengan ini.